Train your boat, yeah. Where did this thing come from? Yay! Press and hold. Yeah.
Bien, Belú. Bien, bien. ¡Echando la foto! ¿Qué te pasa? ¿Cómo? ¿Cómo Mumpa gini aku tak nak bayar, aku campak pun boleh buat. Nak aku campak? So? You square tekan yang hold. Kalau arrow hijau boleh lah? Go! Apa tu, pecah-pecah tu. Oh, kena tangkap eh? Belajar tak boleh campak kan? Tak boleh. Eh, pecah. Betul? Don't throw lah, don't throw lah. No. Don't throw lah. Oh, hantu boleh sepak. Tahu. Siapa lah yang semua orang? Sepak hantu tu. Nanti dia tak kacau kita. Cepat. Oh, main sepak je. Sepak itu. Eh, hari ni korang sepak dia habis je. Sepak. Eh, dua minit dah sepak ni. Pergi balik. Sepak balik. Pergi balik. Tak ada ni pun tak buat buka. Mati lah dia. Sepak dia ni. Ambil kau. Eh. Ambil kau. Sepak. Nilai satu. Balik. Kau balik. Balik. Tahu. Kenapa dia start kat situ? Highlight important item. Oh. You're almost there. Aduh. Oh, should we change the settings to dah taruh semua barang di sebelah? Tak fun. Ah, aduh. No! Ini pun boleh complete. Just press triangle. Then they will show 1% or 2% can carry. Aku pecahkan 30. No. Oh, masih keep pressing L2 kan? Yeah. Habis pecah sih semua game. Wah. Nampak orang tak ada keluin tu? Tupi kuah. Yes. Edwin! Siapa player 4? Asyik ya? Yeah. Let's go. Sibuk lah ni. Go away. Dia ada lompat-lompat. Yang kali tu dulu. Yang single lah teman kat dulu. Kena susun eh. Siapa angkat ni? Aduh. Ibu tak tahu lagi. Ya. Aduh. Apa? If this person work as me, I don't know. Wanya kuasa kan kita tadi dapat goal lah. Apa? Macam mana
person. I love you. Okay. Masuk. Terus kita. Ayo masuk. Cara watai. Rasa. Siapa tinggal sini sedih sih? Baik tak, pindah buang dia. Baik juga. TV berat tapi tu satu orang. Six points. Tak sure orang tekan ni je. Kata. Ada space ke? Agak tingkat. Tu tingkat macam. Apa ni washer? Free. Jam. Tapi jam, tapi jam barang berat. Guys, you can even back. Kita ada orang yang kata. Macam mana nak naik ni? Berat. Aduh, ini baru bawa. Ini perisi betul lah. Okay, so. Tadi. Mana you pergi ni? Betul. Busuk ke jalan? Tengok, dia tak nak masuk. Stupid. The one I'm getting good. Yay! What? A family jewel, yeah. And who's in the lorry? What? Who's in the lorry? Why are you pulling the lorry? Tayo. Nanti baru offline taruh item disappear, eh? Ada item disappear ni? Kita taruh kalori tu disappear, tak ada tutup lah. Ini dua pokok lagi, eh? Masih suka. Sekarang ni palas. Okay, try. Mi. Mana punya tu? Habis semua benda lah, Mi. Habis lah dia driver. Tengok dah siapa dah berpusing lagi ke? Sekejap. 5 minutes. Mana dia dah pijak 5 minit tu? Don't hurt yourself. You should have what they come with. Who is that person who keep breaking the window? He's shot guy. Siapa tu hero tadi kasi seorang? Alah, buku-buku banyak saya sini. Sorry, fans. Oh, meja tak nak eh, bodoh aku. You press triangle to see what I know, but I just want less. Tapi ayo. Throw away lah. Rumah air meja ni, go away. Tadi sofa seorang je. Dia seorang je cakap. Jadilah. Seorang, tapi pula gitu. Dah, biar. Itu angkat katil ke apa boleh teruk. Kereta tak gerak. Ini. Okay, start dulu, start. L-shape sofa. Ini. Dia ambil bintu. Dia tinggal kat dia boleh. Eh, sana saya kecil tak ambil. Tolong. Untuk. Okay, one hand. Go. Kita langgar orang. Eh, sana lah TV lama lah, TV ni lah. Eh, berat je. Eh, jam over. Eh, you push out there. No, is it ready? Oh, throw lah. Dia katil. So, dia dengan... Tinggal lah saya tembak.
Siti, kata tu ni one more person dari hari kan. Okay. Okay, same thing. Asli kat dalam susun nak nampak. Kakak! Kakak! Asal asing dengan kau macam sama? Asing kuning kakak hijau. Nanti senang di belakang tu. Itulah. Belakangnya macam lagi senangnya masuk. Wah. Memang betul pun belakang ni, Ustaz. Kakak saluri dengan susun. Okey dah, tinggalkan jalan. Tinggalkan susun. Good idea. Ustaz! Benda-benda kecil campak ke belakang. Ada kerusi terkeluar. Amai sebut tu. Dari table ni ke kak? Itu kak, ada laptop tu yang kat. Dah kau tinggal lah. Di table ni. Saya pulang. Tak boleh tu pula barbecue dia. Saya mau ikut. Eh, tak masuk sini. Apa ni kat kau ni? Gato, kedai buang. Gerapannya. Cuma ini bila lagi. Mami. Doktis ni sip, ikut aku buat apa? Ibu tak kena sibuk. Aku macam nak pernah angkat gunung dengan Doktis sana. Masa Doktis kan? Tu ada dosa kat luar, biar kan cuma kat luar. Gol. Pak mau item, Boleh. Ambil. Ambil. Campak. Doktis, sibuk. Alamak. Go away, go die. Okay. Oh, why you beat me? You asked me to go away, right? I know, I said the Totti is not you. Sempat kan dia suruh sini. Kalau kata, sempat ni Totti. Totti tak boleh sempat. Tak boleh. Square. Kau dah settle lagi 3 barang je. I'm gonna put this Totti road dari relingnya yang kita. Bye-bye. Stay here, Totti. Okay, go. Ah, go, jangan. Bagus saja. Tak tolong keluar dulu lah. Stop trying. Okay. Okay, keluar. Baru sakit, haa. Rik. Sibu lah, Totti. Whatever way is, as long as it's out. Totti tu bukan tolong aku tau, dia bawa penyemak. Toaster tu angkat jambat dalam. Kenapa bising ke tu? Meja tak masuk betul. Ada tempat. Bodoh betul di sana lah. Masih Totti sebenarnya. Ya, ya. Sabar-sabar nanu ni, ha. Kita gerakkan aku masuk orang. Cepat. Masuk. Kita ada 10 second je. Meja ni tolong. Meja berat. We deliver the turtle. We have to deliver the turtle. Objective. Don't break the semua benda lah abang break. Isyokkan. Demi dia pecahkan lingkap dia pecahkan. Isyokkan. Ni je siapa tak demi nak ambil. Semua dia detail ni kalau dia. Yeah. Oh, ni character. Ni character. Ni boleh macam character? No. Alam, handicap kan? Eh, baik. Kak, dia pun driving. Tengok, habis pun kita semua. Kenapa mesti circle dulu? Kakak, nak nak tu driveway dah betul? Kak, is that? Where are you going? Circle lah. Oh, this one circle lah tak payah. Sudah. Sangka tu, lihat tu dalam baru. Kita tak masuk di dulu, masa circle lah tak payah. I said do not break the thing. Nice. Not to break that thing. Smash all you want. Nah, you're waiting here. You guys know what to do. Yoo-hoo!
the door. Pintu rumah ni leceh kan? Kenapa? This is 2% thing. Eh, mana pintu dia? Ya Allah. Kamu nak ustaz? Jauh sih. Eh. Oh, lori dekat sini. Eh, tu bukan tempat. Ya. Tak. Mana benda kapal? Oh, you take? Video. Oh, there, there, there. Press triangle, you can see. Press triangle. Hey. No! Agak susun, agak susun. Pintu dia jauh je rumah ni. Biasa dia. Oh, take the PlayStation. Kalau ni. Pintu pecah. Pintu pecah? Tengok pintu tu pecah. Dia pay for moving insurance lah. Don't care. Bagus lah, benda pecah lah. Senang sikit nak jalan. Yeay. Nanti mau itu. Tak boleh tampak mall ke benda ni? Tak boleh. Ni kita pay. Oh, aku nak kena kat sebelah. Dia kena sama. Kita pay. Nanti dia nak bangkap apa sebenarnya? Betul. Sempit saya bilik ni. Okay, go. Pintu pecah teruk tu korang ni. Tunggu kau boleh nampak ni. Pintu pecah tu. Seriously, you texted me at this point of time. You have better things to do. Hey. Bilik ni dah clear. Ada bilik kat luar tu, tak orang kan? No, I'm here. Okay. So, no, aku tak tahu. Kakak tadi susu-susu. Oh. Ada lagi 16 barang, boleh sedih ke? Boleh ada sedih cik. Kapuskan ke? Kapuskan ke? Benda ni stop belakang buku. Apa dah ni? Ni tu. Haa, tu kau akan hilangkan tu. Aku boleh sampai sebab belakang ni. Ya. Eh, dapat tahu adik. Ya. Degil aku sini. Ya. Okay, kita mau item guys. Kita mau item. Ow. What is that? Oh. Meja besar. Stuck. Dah ada dengan working on the case. The noise. Ada bilang. Allah, tak kira kau siap kat luar. Tak. Pergi lah tempat dia ni. Boleh drop? Okay. Ah, jatuh sebab tak apa, nanti saya tak. Tenggap. Guys, that's this L-shaped idiotic sofa ini. Let's go. Yang kecil-kecil dulu lah. Apa sahaja ni makan Swiss? Nanti kalau lori dah makan Swiss. Oh, I'm stuck. Boleh, boleh tak? Boleh. Thank you. Ya, boleh. Lagi tak. Lagi tak. Allah. Nak push this ni? Okay. Aku sih pusing. Okay, dah. My goodness, this house. Oh, yang sofa kami dah. Okay dah. Okay, jadi dah. Alamak, aku terkenal. Apa yang dikatakan tadi? Sebelah saya tu. Oh, dah kakak. Campak air kuih. Alamak, ada ayam. Kau deliver dia chicken tu bukit? Deliver? Whatever animal nanti dah ada tertera just now. Bila agaknya aku nak angkat fridge ni kan tak pula. Eh, let me have a little chicken. Tak bisa ni. Amin. Kita mau item. Tunggu pak. Amin lah. Ini kotak barang besar tak? No, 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 thank. Chicken. Sopan tu sebelah tak? Okay, more items. 1, 2, 3. Cuma dua orang main item. Stick! Abang! Okay. It's stuck! You stuck! I'm stuck! Okay, you stay the other end. You stay the other end. Oh my god! Yeah.
You should be just doing Oh my god, I bet you did.
zombie. How do I access this to this toilet? Oh, is that side? Sorry. Zombie. Banyak benda kecil-kecil. Kalau fragile dia. Ya, dan. Aku jatuh lain. Dia shortcut you saya kena jatuh air. Aku nampak lah jauh lah. Tak boleh, tak sampai. Is that heavy? No, it's 100%. Bye-bye. And yes, we broke the we broke the door, forget it. Oh, toaster. That's all. Now, your brother. Wait. Eh, come on in. Where you? Apa dah bersih ni pula? Kenapa nak tarik? Ah, pintu pecah. Yes, that's why you broke the door. It's easier to move. Dia unlay the door lah, there's no rules. What happened to the car kat belakang tu? Accident. Kita tak tahu kita pergi accident kat sini. Ya. 16 more items. Single item semua, apa boleh bawa baru. Ah no, I want to take the suitcase. Sampai, yes lah. Aku motor air tak boleh lah, sebab barang sampai. Memang, I don't mind going to the water. Oh, dia susu nanti lah. I keep throwing and jumping on the water. Eh, salah lah. Yes, I see them. Oh, this is the one thing. There's a bed here. We got like 10 more stuff. Aku tinggal kat rumah gini macam je. Wait, you see the chair, Holly? Can you see, you can go to the other end? And let's try to throw. Okay. And, not the center. I got no space, madam. Okay, dah. No got space? Okay. Wah, habis dia kotak lah. 1, 2, 3. Tadi dah tu lah. Ayo, 1. Wait. Yeay! Good job. Satu orang kat sana dia susun. Cannot, ni tutup ni 2%. Lepas ini dia gaji. Pak mau itu. Kesian sih anggap itu orang. It's not me. Oh, dia kata. Aku kan bijak. Jadi bukan bijak kan? Mak, aku yang memang bijak. Oh, I like the thing. Aku terbaik kamu. Ini mana? Yok, ogrof ni. 2 minutes. Yes. 4 more items. Asli ada? Ya. Asli, wait. You go to the other side. Then we throw. Si kakak selagi ni. Wait, the TV. The TV sangat throw tu pasal. Kan you hold. You throw sama apa? TV pun pecah. Tak apa, kau campak je. Agak aku nak air. Yeah, I'm the other side. Okay. No, see, it's the wrong way. You need to hold the right way then you can throw. Ah. Eh. Eh. Nah, eh, no. What? Yes. Okay, the next one. Katil. Go. Yes. There's one more thing there. Okay, there's one more. Ah, sofa. Where am I? Oh, I'm here. Sofa. What am I doing? Somebody took on the whole damn thing. Balas semua dah kat lori. Oh, ada katil lah. Yeah, I go. Why you do that? Set, yes. Okay. One, two. Go. Yes, katil, yes. Katil. Ada katil lagi? Okay. Oh, nah. There's one more thing, man. Susu. Ada boleh pergi sana, susu. Wait, carry. Ni nak campak juga? Tak, tak, I carry. Just go there and susu. Okay, I have it.
Oh no! That's crazy. Siapa ni? Siapa nak kena tanya tuan ni? Ya, itu tuan. Siapa yang kat DDN tu, itu tuan nampak. Enak ada sofa, enak ada sofa. Eh, falling down. Kau nak check in? Cepat, nak check in. Lepas, siapa tu? Apa ni situ barang si? Oh, katil. Haa, ada bikin bit. So big. Tapi tadi dah campak ke? Ya, yeah, didn't we throw the bit? Haa, jatuh dalam air. Mandi. I don't know. We only use the assessment that don't have anything on it. Monkey or okay. What? Let's have a item delivery. Right? Lighter to play items? No need a longer time in it. Yes. The rest, tak ya? Only longer item and disappear. Yeah, it's not someone have to susu. Can I have the muffin? I have to say it. I'm green color now. Let me just green. Oh my god, it's so bad. Oh, I'm still red. Sorry, salah button. Oh, ada accessories. You didn't know, you just have the accessories. Color. I'm a red gecko. Dance. I'm a red gecko. I don't care. This is just not, I saw one. That's it. Hey, what are you thinking? Oh. take the cat. Thank you for pressing the wrong button. Oh no, Sophia is very cat. Yes, Eli just made the truck swing the leg. Who's that, Pat? Not your day today. Not your day today. I know. Uncle punya followers kali cakap apa yang ada di sini. Kenal lah, Kak? Tengok. Ada ke wajah tu? Orang tak ada. Cabut. Eh, memang kan. Kasih tunduk. Eh, is this one again? Ya, dia pun pas sekejap. Oh. Kau tak nak ada place. Cuma now, object is disappear. So, okey lah. Okey lah. Longer time. Good 5 minutes lah. Aku lupa aku kena ikut. Ayy.
Lepas tu aku bukakan sama dia. Kerja is the only one that you have to go the whole round. Kerja yang mana? Yes. Oh, boleh tu tak ya? Break the door. Just pick and go. I want to pick. Wait, wait. Oh. Oops, sorry, we do. Masak tu buat apa tu? Aku cepat pintu pecah. Kita just break the door by slapping the door. Haa lah. Aku kena cepat balik yang ni. And longer time limit. Bye, 6 months. The... Aduh. Who just jump on that? That cruise is supposed to be light. Lippy, I didn't think. Yes. Huh? But it's heavy. Beauty stuck. Cut it, cut it. End to end. Don't slap me, I don't take it, lah. Don't slap. Walau, eh, nah, nah, eh. No one. Oh, how you doing? How you doing? That's the reason why, don't worry. This is so narrow. Satu orang angkat katil lebih. I mean, end to end. And we throw. Wait, siapa nak tu? Kau ini, kau orang dah cun-cun nak campak dari diri itu. Harga kau aku betul. Ah, sudah, betul. Yang satu situ lah. Tivi, tivi, tivi. Tengok tu cepat aku dah nak keluar. Tivi, tivi, tivi cepat. Di embul, di embul. Tidur. Dah YouTube dah pihak tu. Okay. Masa ada katil. Dia tengah kat katil. Okay, okay, okay. Boleh dapat gol, boleh dapat gol. Yeah, gol. Bang, we get gol, bang. Bang, we get gol, bang. We get gol. Bang, no. We get gol. Gol. You want gol? Yes. Good like you. Hello, shiku shiku. Get your money, get your money. I'm in the right spot. Huh? You are done then, you can tell them. Smelly.
Kelly. Ramon. Wow. Kenapa tekan nudit? The name is Ramon. Isamin. Isamin lah actually. Hey, tomorrow I'm gonna be your ustaz. Ustaz? What? Tuesday pun. Ah. Rumah ni dah penuh. Cool. Kenapa sahaja nak petang baru pergi sini ya? Ini mean daripada tadi tak bunyi kan? Ayah. Tidur di sini tu lah dia bunyi pagi. Pergi ke dulu. Pergi ke dulu. Cek lah. Aku tak ada kita pernah macam sini. This is the stairs. I want to break the door. I want to break the door. Ah yes, I'm done breaking the door. Go. Nah, boleh buang, boleh buang barang luar tingkap tu. As long tak boleh jalan. Nak buang sofa je. Saya put the wrong thing. Mak bunyi kotak cem keluar kat aku mesti. Sila. Kamu. Pasal-pasal buang dalam tingkap je. Belak-belak kat bawah kena campak dengan kita, B. Baik, Queen. Enam betul orang ni pun. Want to break the door. Want to break the breaking door. Ayuh, habis jalan orang ni baca. Banyak berega lah. Masa ada benda tak perlu dalam lori tu? I don't know, what's that? I mean, berjar yang kena keluar di situ. Kerja nak kena hantar lori. So, I'm just gonna focus on berjar dan stuff. Dia makin kerja. Can I jump out of the window? Hang on. Oh, again! Dia belajar ke penjara kan? Belajar tak berjampak, dia boleh lompat. Buang-buang air. Asal tak keluar tinggap? I don't know, nak kena tinggap tak ni? Belajar boleh angkat keluar tinggap? Ya, baru tengah fikir saya campak air, saya sudah sedap. Dah boleh keluar aku. Barang dua orang campak air bawah. Oh, dah terus ke Nova Robin lah. Sorry je. Di puluh je. Ye? Go. Freeze tu sampai bawah. You need to person to throw down. Bilik yang ujung ni keluarkan dulu barang dia. Ya. Ya. Katil tak nak. Apa? Stay happy. Wait, what? Oh, you there. I'm happy. Okay. You need to one end to the end. That way you know. You tolong gerang. You need to drop the thing. Ah. Then one end to one end. Ah, then pan dia naik lagi. Okay. No. Oh, you drop. Jatuh. Ah, boleh lah, jadilah. Jatuh. Eh, ada meja tu. Siapa tak ambil? Kan ambil tadi. Okay, so nak jatuh ke nak? Tentang semua item kan? Ah, ini boleh kan? Tukar tarik ya, kan? Semua item, atas tak tarik. Okay, full. Dan semua.
Not that they were there too. Not that they were. That they were not far away. Come please with me. Bilanya aku kat bawah. No, you know, let's just go down. Let's just go down. Apa, yeah. Sibu pun tak apa. Let's just go down. Kita pasti dah. Hey! You got phone again. Okay, go. Eh, ha, lupa dah boleh. Lepi! Lepi! Mana? Sekomor? Sekomor tu? Masih dengan tadi video tu orang tu. Dua tiga orang angkat. Okay, semua angkat dulu lah mereka. Hey, Lippy! Bye-bye. You stay there with the speaker. Okay, why you take the speaker? Semua dia aktif tak dapat. Don't break any glass, I close the door. Close the, I think close the window though. I close the Adidas window for a walk. Open the window. Okay. Open? Yeah, open and close. Okay. It's closed. It's open and it's closed. Just destroy the door. Which door? Just slap it. Slap it. Dia pecah. This door?
yes. Kadang-kadang tersebut muka jadi. It happen. Dia tak buka plug, tak apa, main pecahkan dia. Dia ambil tarik dia, kasi putus. Dia cantik. Kau swimming lah? Silam tu kena kata. Take 17 more items. Sekejap, baru sekejap. Eh, awak mengulang masuk dalam air. Oh, that's a one thing. Why is it so heavy? Because it's not in the right way to bring it. That's why it's heavy. Wow, see the this one. Wow. Eh, pandang ni so pada. Menangkat eh? Haa, it's got a bit. Habis one person? One person, seriously lah. Macam ulat gitu. Ya Allah, macam air je. Sofa kat air sofa sini. Tak ambil. Oh my god. What a weird looking sofa. What sofa is this? Air sofa. Peter was saying your help. Eh? Who just drive the car? Me. You're not supposed to drive the car, you're supposed to carry the things. No, drive the car is to ada space untuk buat gambaran. Saya nak itu, ride the car. Dah tak boleh, tadi. Don't you know why it suddenly happened? Terjun dah, nanti tak payah. Oh my god. Jadi dia make space untuk buang barang ni semua. Dan no item people. Yalah. Ah, pinball machine pun ada. You go inside the water. Eh, bidik lah dia angkat seluruh gini. Angkau kena kepala semua tu. This stupid machine. Mana tak susah keluar, wire semua tak cabut. Siapa mau item? Boleh. Kau mau item boleh. Tarik je. Someone come with me. Tolong dia. There's a two seat sofa over there. Oh my god. Sofa and another machine. Jalan mana? Follow me. Follow ni? Tadi. Jangan gol. Turun kat kereta lah, meja di sini. Boleh lah, turun situ je. Can we? One more, let's go. Yeah. Sebenarnya aku tak akan buat. One more. Yeay! Dia cek gol lah, bang. Bang, cek gol. Bang, cek gol. Bang, cek gol. Nanti bukan loss. Itu dah buka, maja tak pergi. Eh, dia dah masuk. Tengok, ada hati tak? I want to build a snowman.
She purposely find a way to park, you know. She don't have to do zero first. Ini dia pompa. Ha? Pompa. Ini tu. Ni dia mana? Dia jauh je rumah dia. Ini bu. Eh, apa tu sikit buat? Dia campak. Dia ni dia tu. Aku boleh campak-campak dia bawah tu. Kamu dia buat bikin lah.
I'm your second subscriber. Yeah. I never expose my how you feed the thing? Oh, yeah.
you're playing already. I've seen this movie Spy, it's too play like that, right? You see, you're a movie. Come in. I put your down. I got my new baby. Wait. Okay, no. Come on. Oh my god. Yeah, don't be hit by the car. Oh, you're stuck in a box again. So you see you push everything down or you go down? I don't know, I like to go down. This window is fine. Let's go window here. The flamingo is not needed. Sorry. I'm going out. Okay.
minyak ke air? Oh my god, there's a horse, there's a bull, I don't know what's happening. Horse, bull, semua kita tangkap.
Baik. Ah, tu siapa nak anggap babi tu pergi. Babi dua orang ah. Babi dua orang eh. Eh, boleh apa dia kecik. No, that's not the babi. No, you know what? I just remembered. Sheep is lembu. Shut up. Cepat tolong. Tengah tu ini. Ini apa ni? Adil. Kalau nak gaduh-gaduh lah, pula-pula rangkap benda bodoh ni. Eh, basah pun lembu dia. Let's take the pig, let's take the pig. You nak buat main gorau. Yeah. Who's been killing this sheep? Ow! How to take the pig? Ow! Yeah, because there are wrong. Oh, that's chicken. Sheep is lembu, come here you. Oh, fuck, sheep. Aku makan anak kau, bro. Please, aku buat je. Jangan terbijak benda bodoh ni. Ah, babi satu orang ayam jadi ayam paitawa. Nah itu. Kami ya itu. Kok babi ni macam babi. Ni macam babi. Mak dia tak ada betul. Mak dia babi kan. Sini. Panjang. Senang gua lah. Ayam satu bunyi tu. Aduh, tidak boleh. Mana ayam dia? So, you see in the middle? Oh, yeah. Drop by the head. I'll take ayam. Eh! Aku shot dan lompat cepat dengan. Benda ni annoying sih. Annoying gila sih. Anyone take the proceed, I'll take ayam. There's one chicken here. There's one chicken here. Kami. Ini pada tu. Kami. Dah stop kursi kau. Kursi kau? Ada. Ada kursi ada. Oh, dah stop kursi tu bukan tempat minuman dia ke? Oh, dah stop chicken feed lah. Barang ni kursi. Aku ingat kursi. Ah, ah. Jangan ikut guys say. Oh, dah. Okay, kita sel. I'm moving away for you. Okay, that's the last two. Okay. The next is chicken, right? Okay. Yeah. Shut up, let's get it. Your mama. My name is Mila! How are you so good at moving chickens? Oh, because I am. Well, Dila is the only one catching a lot of chicken. Then we have been smacked by the stupidity. Ah, banyak kali sih. Yeah. It's so easy. You just need to catch. Yeah, but we can. We cannot the thing. Then the chicken right. Isn't there one time? The one time, Adila just angkat the bull sendiri as well. Was it a bull or a horse? I know. It's a bull or a horse. It's a fun game. Is it pula? She resting a horse. Confidence in the white one. Oh, that's not a cow. No, that's it. Don't tell me for that show. And this is on live stream, so you shucks. Auntie, what is she? Lembu. Auntie says sheep is lembu. No, I didn't. Auntie says sheep is a lembu. Ah, that's how bad she is. No, I didn't. Hey, hey, what's that? Campak-campak tu kat belakang. Ah, she got all the excellent ability. Tak, dia tak payah keluar. You tengok Abang Zero. All other class are banging each other. Sekarang ni dia kata, nampak, nampak, nampak. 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 Nampak, habis nanti kalau Adila dapat license, nanti first you nak naik. No, I'm not going to buy her car so she can buy on her own insurance. Anything she claims herself.
But then you still have to work with her, what? No, I have my own car. Then if you die, then you die. Yes, this is the river. What? You got crocodile. I make it, but then this fog is following me. I made it. My TV, I made it. Okay, wait up. I don't know. Wait, I carry that thing alone. Oh, the bridge. Have to go to the bridge. There's a big bridge. But you cannot say the bridge. You can't use the bridge, right? Aha! Oh no! You need to dapat hold with the curse. There's a frog there. No, no. Eh, ni fragile lah, Vic. Bodoh kau. Guys, I think all the stuff here, then you go and do, okay? Okay tak? Okay. Boleh. Push ke depan. You just push to the truck lah, then you carry to the river. Let's go. What?
Okay.
the office. Auntie, my own account, why are you asking? Ya, dah betul sakit. Oh, here got ghost. Wait. So we now know that Ophir got ghost. Wait. Like, I know it's not Lori, it's the thing. Is it? I don't know. No, kat dalam ni? No. Mana tempat taruh? Eh? Jom. We just restart. It's not that thing one? Eh. It's not the behind one? What? Do you change it? Just follow the... Yeah. Saya kata ada benda yang. Hi. Nama ni. Tutup kopi. Tuan. Tuan. Kalau main nak jemben lah. Yeah, what? Elevator. No, the behind that. Is it not that? Oh, yeah. Kat sebelah ni je. Ini where I'm standing ni. Oh. Then why are we bringing the things all out? No, I go to like. Don't fall for the stupid elevator. Can I go in? What happened with it? What? Oh, setakat ni tu je. What does it do? Just basically macam pass through, yeah? What? I just go here. No, it goes to the top one. The top one that you take. There's two levels. Yeah, there's two levels. You can take the steps also. Can I? Like... Tanya lah hantu. Can I throw it down? Squeeze it. Come on. Oh yeah, can fit here. This long thing is so difficult. Yes. Anila. Ah. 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 Just take as many stuff as you can from the other side. Eh? Antu tu kalau tak nampak, dia tak kacau. Dia kalau ada scream semua, nanti tu. Tolonglah. Kakak kena jantung. I died because of antu tu kan sini. Can die? Can! Tak payah, touch the let the shit out of the ghost. I have you said the ghost, eh? You have to take all the stuff. Break the office. Go on, break the yes. Mana ni benda kat sini? 36. Oh, you got 50, so... Eh, kena tarik ngantu. Boleh gua slap the ghost, dia ada gumi. Tak
fun? You want to take over my job? No, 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 it's okay. I'd like to start the ghost. Let's let it go. This is revenge for last night. Oh, the ghost following you on a bike? Okay, okay, yeah. Now I know. Okay. Even the smallest of things would have stuck up over the knee. Okay. We are gonna get super.